Hello. Hello. Kita buat apa? Duduk ya, tengok orang masak tu. Masak apa? Masak burger ya. Oh, masak burger. Suka makan burger ke? Suka. Tengoklah sini. Senyum. Lazat. Apa dia cuba cakap? Terowong. Terowong. Allah, terowong. Cuba sebut betul. Terowong. Cepat, terowong. Terowong. Allah. Terowong. Terowong. Allah. Hai. Hai. Kita buat apa ni? Jalan-jalan. Jalan-jalan kat park? Ya. Ya? Monkey. Ula.